Hai semua, untuk 30 resepi cucur pada kali ini, El nak share resepi cucur Bayam Adabi. Bahan-bahan yang diperlukan adalah 2 sudu besar tepung cucur ikan bilis Adabi, 2 cawan sayur bayam dan 2 sudu besar keju mozzarella. Okey, jom kita start. Mula-mula, masukkan tepung cucur ikan bilis Adabi ke dalam mangkuk. Masukkan air secukupnya. Gaulkan sehingga sebati. Masukkan keju mozzarella. Gaulkan sehingga sebati. Dan masukkan sayur bayam ke dalam mangkuk. Kemudian boleh gaulkan sehingga bahan-bahan tadi sekata. And then boleh gorengkan di dalam minyak yang panas. Setelah garing, dah boleh angkat, toskan dan siap untuk dihidangkan. Selamat mencuba!